Assalamualaikum semua. Berjumpa kita sekali lagi dalam YouTube channel Cooking with Zaidah. Dan biasalah tiap-tiap kali keluar mesti resipi baru kan. Dan hari ni saya nak buat resipi iaitu kuih bingka custard susu. Memang sedap kuih ni sebenarnya ya. Dan dia ada dalam buku saya ni iaitu bingka custard susu. So mari kita perhatikan apakah bahan-bahan yang diperlukan. Tepung gandum, tepung custard, gula, susu cair, susu pekat, majerin, telur berwarna kuning, vanila, ceri merah, bijan putih dan hitam, garam, air. Pertama kita kena satukan bahan-bahan susu cair, susu pekat, gula, kita kacau rata. Boleh masukkan sedikit garam nak bagi rasa lemak-lemak Masukkan telur, dan tepung gandum. Masukkan sikit-sikit supaya bergaul rata ya. Tapi kalau kita nak gunakan blender juga boleh. Kita boleh aja masukkan semua dan kita kisar dalam blender. Adunan ni hendaklah kita sapu sedikit majerin ya. Boleh kita ketepikan. Kita tapis adunan ni supaya dapat adunan yang halus ya. Okey, sementara tu kita nak kena campurkan ya bahan air dan juga tepung custard. Biarkan betul-betul rata ya. Kalau ada yang bergentil lagi, tunggu dulu. Kita nakkan dia betul-betul kembang dengan air ni, baru kita start masak dia. Okey, nampaknya dah rata. Saya akan mula masak. Kita kacau pelan-pelan. Okay, nampak dah mula pekat ni kan. Saya akan masukkan mentega ataupun butter ataupun majerin, tepulang minyak sapi juga boleh. Tu tepulang apa yang ada di rumah kan, kita gantikan je. Nah, kita masak dia. Mentega pun dah, majerin pun dah cair dan boleh kita masukkan adunan yang telah pun kita bancuh awal-awal tadi. Ini dia ya. Kita masukkan dan kita masak sekali. Kita masak sampai dia meletup-letup ya. Orang kata nampak pekat.
Biasa kalau kita kukus pun kaedah tepung ada juga yang kalanya kita masak sampai ia naik uap dan pekat ya. Sama juga dengan kata bingka ataupun kuih bakar, kita boleh gunakan dengan cara yang macam ni. Kita masak tepung dia dulu dan selepas tu kita tuang dalam loyang dan kita bakar. Kita boleh rasa kalau dia dah berat ya. Okey. Nampaknya dah pekat okey. Dan boleh kita padamkan api. Masukkan pewarna kuning dan juga vanila. Kalau sukalah warna kuning ni, kalau nak tambahkan warna kuih kita ni lebih kata kuning. Custard pun dah kuning dah. Dan kita kacau rata. Seterusnya kita tuangkan ke dalam loyang. Ataupun kalau siapa yang ada acuan kuih bakar tu pun kita boleh gunakan acuan tu ataupun Pyrex juga boleh ya. Sendukkan dan kita tuangkan ke dalam loyang. Boleh kita ratakan. Dan kita boleh taburkan dengan bijan. Serta ceri merah kalau suka. Kita bakar dia lebih kurang 45 minit atau 50 dengan suhu 180 darjah Celsius. Okey, dah masak dah kuih kita ya. Biasanya kalau mula-mula kita bawa keluar tu dia memang agak goyang sikit ya, tapi tak apa. Sebelum kita potong dia, kita betul-betul kena sejukkan dia, barulah kita potong. Okay, mari kita potong ni dah sejuk ya, betul-betul sejuk. Kalau nak garing lagi pun masih boleh, kita boleh tambahkanlah susu kata ataupun waktu bakar dia. Ini di sini dah siap. Ni dia. Bila dah sejuk baru kita potong. Memang dalam dia ni sangat lembut dan luar ni garing. Jadi kalau mereka yang inginkan kurang garing, ikutlah pada orang kata cita rasa masing-masing masa membakarnya. Dan ini dia. Kalau nak gunakan acuan kemboja, bahulu kemboja juga boleh. Dan saya terus nak senang masuk dalam loyang ya. Apapun, jangan lupa kalau siapa yang ingin mencuba, please orang kata langgan. Tonton, share dan like YouTube channel saya Cooking with Lady Zaidah dan tekan butang loceng.